Nah, buat pernah nek proses pas apa nek kita lek lek kei tanel kei ni ya lek. Baca kat ni ya. Buje tasad dia awak. Buje buje ane tak panggil lah. Pasal beita. Pasal beita. Kekei nuwa baine, kekei kuwa baine. Oh, makere. Makere. Tapi taila sesuai. Karena tak awak, pasal anda paru ita ruatta. Ada yang taila awakta. Kena moi tak. Macam tai. Sesuai tak tak menyeke ukup cimalaga, tak menyeke udurut ukup pai bai balai pat lot lot neda. Kekei tabara. Kekei tabara. Pubakanan nai. Pubakanan nai. Oh, pubakanan nai. Ale faat. Eita panggila ai. Bong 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 bele. Pasi kudnita. Kuhu kut ta kudna edda. Poso una edda. Uba gaita. Baga ba uwe be ita. Digriahe, digriahe. Ya, bele na bain mecha ai. Defana le takwa bebe ni ya. Lepana le teitainan. Teitaini ya. Lepana pas pas proses pas futa apa? Lepana proses pas futa. Lepana le jadi. Lepana le pas garat ni teinuan. Lepak pas garat jerit. Lepak pas garan tak kau boiki. Dah baik tak sini ruk ta. Telu kekau telu aku. Enem. So kasih nuruk lah. So kasih ya bang. So kasih ya. Anak China jeda, anak Gogo jeda, anak Paruangan jeda. Iya, iya, las mana saya dah. Amar ramayan kita ya. Utom file kita dah. Mai gigi tiapa? Turu. Telu ke? Epa kekau, epa kaku. Balui, balu dulu nak uturu kita. Tu tak kete, boleh tak kete bersih. Lek, kau pernah netal? Kau pernah netal kuah. Sabushi. Epa nak takir niya. Tago, ukup kita saya nak sabushi. Tu. Berarti ane uka cara na. Nai. Nai le. Berarti tamat kah saya na. Kah saya na. Nai baru ada kuana wacara ada paru akai. Punya baru kekei na. Tak. Kekei ni tak mui uobe tak mui pasi tak kiloi na. Kena nale kai ne. Tak mui pasi pasi baju lula. Sina nale. Oh sina nale me. I tak iya makere luara. Mateus nalet makere. Si Mateus yang nalet makere. Mator dator datakia ke kai ni takia bakara. Kesikir. Oh, une dah jua ke oine kai ni. Oh, ba tutok tutok nalet ali mama balatai ye ya bag ni. Dah kad ni kara. Kesikir dah ya ke kai ni. Ya barak ke kai ni. Oto une oni nabak ni ni. Pasti kuda bak. Puna loi nak nane puna. Katuka. Katuka ya. Katuka. Napa gaya bu moy? Katuka. Macemi. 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 Main. Main cemi. Main cemi. Oh. Tawa. Ta. Main cemi. Main ini bulu ni. Main cemi. Ti katuka kiri kuagai. Napa gaya dah? Main cemi. Jenis pohon batak nada shoot apa? Oh, ata ay anu karai mo yan? Karai. Karai apa? Ini baru. Baru? Baru, sama bawa buluk teh. Oh, iya iya. Ini mo yang ada baru? Oh. Buluk syura. Hah? Buluk syura. Buluk syura. Jining. Jining mo? Jining. Unen nanu ada, unen batang. Batang tu unen batang. Luk sura, eh. Atau kena pasukut ita apa? Kasena ne iya kaya pasukut apa? Kasena ikut na apa? Tak. Kasenya kaya bagi kita. Kaya ikut dia. Kaya ikut showia. Kaya susuria. Kaya ilia ke iya. Tergantung agai tale. Tergantung agai tale.